السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya Nazrul Ilyas, guru Manasrul, kru Awani Dunia. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam. Maaf zahir dan batin. Hashtag stay safe and raya at home. Saya Nur Afina Kaisara dari Kurawi TV ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada semua. Hashtag stay at home, hashtag stay safe. Hai dan assalamualaikum. Saya Naomi Adana Binti Kamalaman dari Kurawi TV ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Hashtag stay at home, hashtag raya di rumah. Bye. Hai dan assalamualaikum. Saya Nurul dan Sabar Siti Zarawi dari Kru Rabi TV ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh umat Islam. Hashtag stay at home and raya at home. Assalamualaikum. Inilah Awani Junior. Saya Nur Izzah Al-Ishrah binti Mu'afadil Merawi TV SK Siparawai Mara Terengganu. Di sini Izzah ingin berkesempatan untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Hashtag stay at home, hashtag stay safe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Stay at home, stay safe.